Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan dengan COVID-19 menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 337 kes, iaitu bersamaan dengan 0.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 336, iaitu kes nombor 51,858, seorang lelaki warga negara berusia 80 tahun meninggal di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Kes kematian kedua iaitu kes nombor 337 dan kes 53,951, seorang wanita berusia 58 tahun mempunyai penyakit darah tinggi, penyakit jantung dan juga penyakit obstruktif paru-paru kronik. Beliau meninggal di Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.